berada kat rumah. So this one, 5,000 plus. Finally here. Hi guys, kembali lagi bersama saya Diana dalam Kupu-Kupu Terbang. Happy New Year to all of you. Thank you for yang mana dah subscribe Kupu-Kupu Terbang, yang mana dah support us. Thank you so much. Hari ni I nak ajak you all teman I untuk buat unboxing video. To be honest dengan you all, I dah dapat ni sebulan yang lepas. Tapi I malas nak buka sebab kotak dia besar sangat. Ini I beli daripada H&M. Tak salah I ada sale kot bulan 11 I beli. Bulan 11 ke bulan 10 I tak ingat lah. So I beli then sampai lambat sikit sebab I ingat H&M Malaysia. So macam why not try. Tapi rupa-rupanya bukan daripada Malaysia. Okay, kita nak buka. Mana ada mana? Oh, ni H&M daripada UK, United Kingdom. Patutlah I kena bayar tax. I rasa I beli semua ni dalam harga RM600 lebih. So, bila sampai kat Malaysia, I kena bayar dalam RM60 lebih ringgit lagi baru dia hantar barang-barang ni dekat I. So, kita tengok apa yang I beli. I rasa I beli barang-barang baju kat rumah je. You all buat apa New Year? I balik kampung 10 hari. Okay. Ni barang-barang dia. Besar tak? Banyak tak? Kotak dia lah besar sebenarnya. Tengok apa yang I beli. Fluffy. I suka benda-benda yang fluffy sebab comfortable. Sebab kat rumah I, walaupun duduk kat Malaysia kan, kat rumah I sentiasa bawah daripada 20 degrees. I beli ni. Actually, bathrobe. Very, very comfy. Cuba tengok dia punya kain ni. Very comfy. Macam selimut. So, macam, you know, malas bangun-bangun tidur kan. Dan sejuk-sejuk, you just you good to go for coffee. Cik boyuk. Ni I beli dua. Satu I nak bagi dekat kawan I. And then I selalu cari kain yang macam ni tau. Kain selimut I yang I selalu tengok Netflix kat sofa ni. So mesti selimut I pun kain macam ni. Baru dah comfy. Barang yang kedua I beli pun bathrobe juga. Warna putih. Warna taklah putih sangat, dia warna cream sebenarnya. Di rumah. So siapa-siapa yang suka di rumah macam I, bolehlah beli pada H&M. And then I beli apa lagi eh? I beli baju ni warna green. Happiness. Siapa pakai baju ni happy. Happiness. And then sebenarnya I rasa I beli baju semua baju-baju rumah. Biasalah, kita kan work from home. Dengan-dengan cakap nak PKP, nak MCO balik kan, PKP balik. Haa, so banyak masa duduk kat rumah kan. So I beli lagi hoodie juga. Ni warna merah. I rasa I dah ada baju warna merah. Well, saya kan kenal kan. Then I beli seluar putih. Ini macam warna putih. Warna putih ni nampak, lampu ni nampak macam warna cream-cream sikit. Not that white. Dan ini adalah, and then I beli lagi hoodie juga. Ni pun warna putih. Sekejap I tengok. Nampak tak beza dia? Ini putih. Ni dia cream-cream sikit. Tapi okey lah, masuk lah sebenarnya. And then I beli hoodie lagi. I tak tahu lah, banyak gila hoodie sekarang. I suka pakai hoodie sekarang. Biasa je, plain-plain saja. Ni warna purple. Seluar merah. Ni seluar warna merah. Sebab nak match dengan merah ni. And then
beradu ke Umar, tak nak tunjuk. Itu saja. Kotak punya lah besar. Hai. Itu je. Ingat ke banyak tau. Berat. Seriously, berat kotak je tau. Kalau tahu, I buka lama-lama I buang daripada membazir space kat rumah I. Rumah I dah kecil. Lepas tu kotak ni besar. Sekejap. I nak tunjuk dekat you all juga. Style cheap punya budget. See? This one. Kasut. I dah buka dah 2-3 hari lepas. I balik pada kampung hari Ahad. And then sampai, I terus buka. So this one, ini I tunggu 2 bulan. Size 37. I punya size kasut. Tawa kan? Ini bukannya original, okay? Yang ni, kalau original dia sama ada 4,000 plus or 5,000 plus. But this one, I beli RM200 plus. I don't want membazir-bazir, okay? Cantik kan? See, so gorgeous. So gorgeous. Okay, itu je unboxing video I. I beli 5 hoodie, 2 sweatpants, 3 bathrobe. So semuanya very comfortable, very nice. Kat dalam dia very good, dia punya kain tak panas. Kupu-kupu seorang lagi dekat rumah dia busy, so I buat video lah. Okay guys, itu je daripada I malam ni. Jangan lupa please like, subscribe and also share with your friend, okay? Bye, Happy New Year!